Makeup raya yang sesuai dengan semua color baju. I ada banyak sangat. Disebabkan kepala otak kita berat letak semua color, I pilih color ni. Tak apa, jangan risau. Semua color masuk ni. So, hampa tak pening dah nak refer color baju warna apa sekalipun. Follow je makeup ni. Jangan lupa save video ni, okay? I punya step makeup memang simple dan flawless. Tahan lebih 12 jam. I letak argan oil sikit area kening untuk senang nak blend concealer kening. Bukan satu muka. Kening I memang serabut tapi tak apa. Start dengan bawah. Pigmented kita punya eyebrow pencil ni. Atas. Kalau ada yang komen, Bihan kenapa I buat kening macam ulat bulu? Ulat bulu sebab you tak pakai concealer. Tak tutup bulu-bulu lebihan. Memang jadi ulat bulu. Jangan cakap jangan concealer Bihan dalam set kening rapi. Apa tak tutup bulu-bulu yang kita tak mahu. Bahagian atas pula. Beza kan? See? Ambil brush blend. Blendkan lebihan concealer. Jangan bagi bertumpuk-tumpuk. Ulat bulu dah hilang lepas dah pakai set kening rapi Bihan. Sangat kemas. Kemas sangat I punya kening. Dah siap buat kening. Muka tak ada apa-apa. Free. Tak payah argan. Tak payah moisturizer. Tak payah sunscreen. Tak payah primer. Terus pakai primer Gambihan. Primer Gambihan ni textured gel. I pakai 5 pump. Sapu ke keseluruhan muka untuk bagi makeup tahan lama, makeup tak crack, tak capuk, tak naik smiley line. Dia grip you punya foundation. Siapa yang selalu naik smiley line, selalu berpeluh kat hidung, crack-crack yang ada yang pori, lubang-lubang bekas jerawat apa semua, pakai primer Gambihan ni, makeup you akan jadi flawless. Macam you makeup kat Mak Andam. Sedangkan you pakai satu benda ni sahaja. Tak payah prep banyak-banyak. No need argan, moisturizer, sunscreen, primer. Ini dah all in primer Gam. Kenapa nama dia primer gam? Sebab dia akan gamkan you punya foundation dekat kulit you. Nampak tak? Dia grip, dia pegang you punya foundation. Dalam primer gam tu dah ada moisturizer. Sekali kita pakai cushion. Cushion dah ada sunscreen SPF 50. Ni atas mata Bihan gelap pakai orange corrector. Wajib kena pakai orange. Kalau you tak pakai orange corrector, atas mata gelap-gelap, ada parut hitam ke apa semua kan, memang akan jadi kelabu. Kena pakai. Kalau you prep muka macam biasa, argan, moisturizer, sunscreen, primer kan, pakai cushion. Macam Bihan, I keluarkan primer gam ni, you skip semua benda, you pakai primer gam dengan cushion sahaja. Ni dah ada moisturizer, ni dah ada sunscreen SPF 50. Settle, dua benda ni je macam shortcut lah bagi cepat you makeup. So, siapa yang tak pandai makeup sangat, beginner, boleh try dua benda ni. Dia punya finishing memang cantik gila. Senang sangat step dia. Primer gam, orange corrector, cushion foundation. 3 benda ni sahaja. Behind cushion foundation, sponge dia best gila weh. Ada cermin, ada puff. Puff dia memang padu. Okay. Pakai cushion. Full coverage, ada sunscreen SPF 50. I punya cushion. Bawah mata gelap-gelap ni semua ditutup habis. Puas hati. Tengok ha, tu dia. Bihan pakai coat natural. So, ini finishing primer gam dengan cushion foundation Bihan. Pakai concealer, guna foundation malas je. Blend concealer. Lip and cheek cotton candy. Siap ada brush. Boleh buat blusher tanam. Boleh pakai dekat mulut. Boleh pakai kat pipi. I pakai pink mix dengan orange. Ambil brush, blend. Color dia sangat cantik buat blusher tanam and easy to blend. Nampak tak? Cantik kan color dia? Di atas mata boleh jadikan as eyeshadow base. Next, pakai loose powder Bihan. Sekatakan dekat tangan dulu, baru apply dekat muka supaya dia nampak sekata. Blend, blend, blend. Senang kan step I ajak ni. Dia tak renyah langsung. Untuk makeup tak transfer, makeup tak crack, makeup dah settle pakai loose powder, I akan pakai bedak compact, bedak foundation Bihan ni. Area sini, sini sikit ataupun nak pakai satu muka pun boleh. Untuk bagi dia lagi kemas, mampat, padat, coverage lagi wow. Memang lagi cantik. Apply bedak foundation lepas loose powder. Tolong try. Siapa tak pernah try. Dulu masa Bihan jadi Mak Andam pun I pakai kakak pengantin. Dah settle, pakai eyeshadow Bihan color brown edition. I ambil sebelah shimmer ni. Buat dah lopong dah tu ha. Boleh jadi contour hidung mancung. Yes, sekali dia sesuai untuk buat contour. Eyeshadow brown ya. Okay, dah masuk sampai sini. Masukkan ke dalam soket mata sikit color brown yang sama je. Alright. Senang weh. I nak contour sikit.
Point kita hari ni makeup yang sesuai dengan semua colour baju. So eyeshadow colour brown edition kita guna sesuai dengan semua colour baju. Kita letak macam ni, jangan sampai ke atas sana. Blend membulat. Brown colour. Saya ambil shimmer colour pink, eyeshadow behind, mix dengan brown tadi. Nampak tak dia punya shimmer? Dia very soft pink. Kalau dia cantik, dia combination dua ni. Weh, lawanya. Shimmer dia pigmented you all. Mata dah siap, dah tak mau tambah apa-apa, dah cantik dah. Eyeliner, I buat dia punya ekor dia dulu. Ambil belakang ni, sambungkan ekor dia macam tu. Lepas tu, ambil kat depan, angkat sikit mata, sambungkan dia. Siap. Kemaskan. Part mata atas dah siap, kita buat bawah pula. Ambil eyeshadow brown yang sama tadi. I letak bawah mata. Then I ambil glitter. Dia macam soft colour. Bagi nak seri sikit bawah mata, nampak beza. Ni lagi cantik kan? I pakai blusher colour pink, mix dengan colour orange. Pakai mascara. Highlighter behind. Lip matte yang sesuai dengan semua colour baju, kod lemang. Last sekali, jangan lupa setting spray. Setting spray behind. First colour kita try, ni baby blue, cantik. Sesuai dengan makeup ni. Ni colour mint green pun sesuai. Next ni colour navy blue, sesuai juga dengan makeup ni. Ni colour salmon, cantik. This one lime green, lawa kan? Colour dark purple. Colour olive. Colour black, black ni semua colour masuk. Colour maroon, comelnya. Dia tak nyungguh, comel ke? Dia macam effortless gitu. This one colour rich brown or dark brown. Masya Allah, comel kak. Walaupun colour apa yang Bihan tak pakai dalam video ni pun, makeup ni semua masuk dengan apa sahaja colour. Sebab senang nak matching colour-colour macam ni. Jangan lupa save video ni. Next nak makeup tema colour apa pula, komen dekat ruangan komen, okay?